Hai guys, jom masuk dapur. Video kali ini sis nak masak kacang panjang goreng telur. Sebelum tu, jangan lupa ya tekan subscribe. Mula-mula sediakan kacang panjang dan potong secara menyerung. Okey, jom tengok bahan-bahan lain. Ini adalah kacang panjang yang telah dipotong tadi. Sis pakai 2 biji telur. Bawang putih, bawang merah, lada merah besar dan kiub ikan bilis. Tumbuk ke semua bahan, bawang, lada besar dan kiub pati ikan bilis. Kemudian panaskan minyak. Masukkan bahan yang telah ditumbuk tadi. Tumis sehingga naik bau. Kemudian masukkan telur. Kacau telur hingga masak. Masukkan pula kacang panjang. Kacau rata bersama telur tadi. Kemudian masukkan perasa garam, gula dan Maggi cukup rasa. Kacau sebati dan kacau hingga masak. Akhirnya done. Sayur kacang panjang sedia untuk dihidang. Thank you for watching. Bye. Jumpa lagi.